pun. So dia lebih keras sikit. Okey, rasa keras. So jangan terus buat. So sekarang tengok level di mana boleh sentuh. Dari sini sentuh sini pun boleh. Kalau boleh tinggi sikit buat. So buat 5 kali. Satu kaki tu buat 5 kali. Okey, tengok sampai mana boleh kena. Tapi jangan ambisius sangat terus ke atas kan. Okey, so start 5 kali masing-masing. Kanan 5, kiri 5. Okay, buat 10 lompatan di kanan-kanan.
Yeah.
sebab ni tak gunakan kekuatan tangan, ni gunakan kekuatan empat jari ni sahaja. Okay, yang paling happy ada yang tubuh macam ni. Awak tubuh macam 100 kali pun awak tak sakit. Kalau nanti awak gunakan pakai ni sakit je. So now, tangan dah gegar, tak sakit. Bila saya cakap muat, tumbuk lurus. Bila tumbuk, kadang-kadang biasanya otak lambat register. So, tumbukkan kita ke satu macam ni. Register lambat. So, dia sepatutnya pusing. Okay. Terutamanya masa buat pertukaran. Okay. Tak percaya, nanti mesti akan ada orang buat. Okay. Kalau awak terbuat, tertukarlah. Okay, tangan dekat pinggan. Okay, bila tengok one, terus tumbuk ke depan. Okay, ready? One. Keluarkan suara. Suara tu bukan nak tengok suara siapa merindu lah. Okay, suara tu udara. Dari perut, keluar. Jangan segan, jangan segan. Sebab kita bukan nak uji bakat suara siapa. Pasal sini, ada. Kita nak tengok kekuatan tangan. Okey, dari sini bila saya cakap one, ha, ke depan. Okey, lagi tangan tak tinggal eh. Go. One. Ha, bagus. Okey, bila tumbuk jangan macam ni. Straight. Daripada bahu ke ni ujung lima ni straight lurus. Okey, so tadi pergelangan tangan tangan besar. Okey. Ha. Okey, bila tu tukar tangan. Okay, jadi tangan kanan ke depan lah. Tadi tadi kanan kan? Depan depan. Kanan depan. Okay, jadi two. Ada sekali kan? Awak buat apa tukar yang okay, dari dalam
serah kan sini kau tengok. Okey. Okey, tengok dari atas sini. Okey. Blok dari dalam kan? Blok. So, tangan awak kena dari dalam. Kenapa? Sebab kalau sini satu arah. Kalau dari sini blok, blok. Tangan kanan kena juga. Sebab dia dari dalam semua angle boleh cover. Kalau dari satu arah saja serangan dari sini. Tak boleh buat blok sini je. Ataupun dari ini lagi tu. Buat blok dari sini ke sini, sini kosong. Okey, so dari dalam ke luar. Okey, so yang ini dipanggil higher section block. Tak perlu ingat nama perbezaan, tahu cara buat lebih penting. Lepas tu kita buat outer front block. Yang ni dari paras telinga tolak ke dalam. Okey, yang ni semua tepisan orang pegang awak boleh menepis. So, semua tepisan pergelangan tangan penting. Okey, so jangan buat macam ni. Awak boleh ni, awak kena pusing. So, bila awak kena awak pusing. So, tangan dekat pinggang sekarang. Bila kita temuan, tangan kananlah dari sini. Okay. Masa dekat sini, buka macam ni. Buka. So, pergelangan tangan ni akan masuk ke dalam. Jangan separuh. Okay. Ke dalam. Okay. So, bila buat, pinggang pusing sikit. Okay. Pusing sikit. Jangan terlebih. Awak pusingan tu minimum saja untuk facilitate pusingan. Okay, so dari sini bila saya ketemuan hers. Okay, ni outer front block. Okay, clear. Tangan kat pinggang. Okay, ready. So, one hers. So, bayangkan orang serang depan. Buat separuh masih kena. Buat ke dalam sikit, terlepas. Okay, so tangan lurus dalam. Bila saya kata two, tukar tangan. Okay, tangan dari sini tukar tangan ni pula. Bila tangan ni keluar, tangan ni tariklah ke pinggang. Jadi, two. Siku masih bawah. Bila three sambung. Three. Hurs. Yes. Four. Hurs. Five. Hurs. Six. Hurs. Seven. Hurs. Eight. Hurs. Nine. Hurs. Ten. Okey, nah satu lagi inner front block. Okey. Yang ni reverse dari luar ke dalam. Ni outer. Kalau inner dari dalam ke luar. Okey, so tengok keadaan. So kalau orang serang mungkin seperti ni atau seperti ini bergantung kepada kekuatan tangan juga. Okey, so bila saya kata one dari sini tangan kanan dari pinggang tolak ke luar. Ni pun jangan separuh. Tangan tak boleh rapat sangat dengan badan. Kena keluar sikit. Jangan terlebih. Sebab terlebih awak off balance. Okey. Dekat sini. Posisi selesa. Okey, tangan kat pinggang. Okey, bila saya kata one, hers. Jadi go. One. Hers. Dari pinggang keluar sikit. Okey, bila two, tukar tangan. Ya. Bila tangan ni keluar, ni tarik ke pinggang. Jadi, two. Hurs. Yes. Bengkok situ. Jangan tinggi sangat. Three. Tukar. Hurs. Four. Hurs. Buat lagi sikit. Bayangkan orang sekarang. Five. Hurs. Six. Hurs. Seven. Hurs. Eight. Hurs. Nine. Hurs. Ten. Hurs. Okay. Stop. Terus. Okay, bangun. Okay, now. Pandang kawan awak tadi. Lock. Lepas tu, tukar tangan. Tukar tangan. Blok. Tukar. Sorry. Blok. Blok. Okay. So jangan buat ni. Jadi awak sedang berlatih untuk mengelak. Okay. Perlahan. Jangan laju sangat sekarang. Cara tepi. Okay. So jangan jangan buat ni. So, siapa yang hendak sana awak buat ni perlahan. So pastikan kalau dia lambat, awak kenalah kepala dia. Okay, so dan jangan terlalu laju sebab awak masih baru nak buat.
acak-acak. Dari acak-acak terus kuat. Okey, sedia. Ada yang tadi kawan? Saya tadi kawan. Okey. Jadi, okey, tadi tanya hadapannya, awak naik tangan lurus. Tu tak payah acak-acak dia. Okey. Lurus ke bawah. Okey. Jangan betul-betul nak kenakan kepala dia awak. Awak tolong kawan itu dia belajar mengelak. Okey. Dia. Okey. Tangan kanan buat 5 kali, tangan kiri buat 5 kali. Okey, sedia. Okey, lagi satu lah. Tepetan awak. Okey, katakan dia kat sini. Jangan sini. Kepala. Kepala. Ha, bukan depan pun muka dia. Okey, buat dekat kepala dulu. Okey, so jangan jangan buat ni. Okey, so atas, depan. Buka tangan, atas, depan. Okey, itu dia. Okey, buat. Okey, bila awak terpilih, gunakan bahagian ni. Okey, so jangan awak menolak macam tu. Bila tangan datang awak, tengok memang tak suka. Okay. Sebab ni ada tulang. Okey, awak gunakan bahagian. Haa, macam ni. Okey, itu dia. Okey, go. Start. Okay, let's go.
Awak nak bila kena baru nak tahu. Bila bercakap tu senang, jangan panik, awak tak boleh jangan panik. Tapi bila
frekuensi sebenar, awak tak boleh nak berfikir. Bila awak panik, awak tak boleh nak berfikir apa pun itu. Okay. Dan awak punya first defense ialah awak lawan ke arah mana katakan dia tercekik. Awak akan struggle. Okay. Lagi lama awak struggle, lagi meletihkan badan awak. Sebab awak fokus pada tempat ni. Kalau sini yang sakit, awak fokus pada sini. Actually salah. Awak perlu fokus pada orang tu, orang yang serang. Okay. Jangan fokus pada teknik ni. Sebab lagi lama, lagi awak keraskan, awak pijit ke, awak tarik ke apa, lagi dia akan keraskan tangan dia, orang yang serang. So fokus awak salah. So bagaimana awak dah boleh berfikir, tapi poin yang awak fokuskan tu dah tidak. So awak perlu fokuskan pada orang yang serang. Okay. So fokus orang yang serang tu bukan tengok oh, macam mana dia rupa dia, rambut panjang ke, pendek ke, gigi kuning ke, gigi. Itu semua bukan fokus awak. Fokus pada bahagian yang lemah untuk awak buat serangan balas. Bahagian-bahagian lemah kat muka. Okay. Secara umum awak boleh tahu mana bahagian lemah. Hidung. Lagi gigi. Mata. Kenapa cakap gigi? Tak ada kan? Okay. Hidung, mata. Lagi. So bila awak boleh tahu, macam mana awak tahu bahagian lemah? Okay, bawah hidung ni. Ni hidung. Bawah hidung ni bahagian lemah. Okay. Sini. Bawah ni bahagian lemah. Sini, tepi ni. Bukan depan, tepi. Bahagian lemah. Okay. So, bahagian lemah ni awak tak perlulah. Okay, ada berapa bahagian lemah awak fokus. Okay, ni nombor satu, nombor dua. Tak payah macam tu. Tengok satu tempat lah. Satu tempat tu lah awak punya target. Okay, apa katakan orang datang senang macam ni. Okay, katakan Afnizah dengan Fatin. Okay, Fatin. Fatin buka tangan lah, buka Afnizah. Okay, dua tangan lah. Okay, dua tangan lah. Biasa orang kalau takkan guna satu tangan takkan nak main phone. Kan? Dua tangan. Ha. So, apa dia boleh tahu? Fokus awak tak fokus sekarang. Okay? Tangan awak jangan fokus pada tangan. Tangan jangan lepaskan tangan ni. Tangan awak kena ke bahagian muka. Katakan bahagian tepi ni. Apa awak boleh buat? Tumbuh ataupun gunakan ibu jari ni tekan. Tak tekan dah rasa sakit dah. Tekan. Sebab bahagian ni awak tekan sendiri tengok apa rasa? Macam nak pening kan? So orang kuat macam mana? Oh, dia ada bahagian lemah. Okey, so bila awak tekan lama-lama, dia boleh pening. Dia nak kuatkan tangan dia ke atau apa dia nak buat? Dia ke tangan dia akan jadi ni. Longkar sikit. So awak boleh fokus dekat sini. Kalau bahagian ni dipanggil temple lah. Okay. Ataupun hidung. Hidung apa boleh buat? Tarik. Jangan. Ha. Kalau awak tarik lagi, lagi dia punya ni naik. Pressure dia naik. Ha. Lagi naik, lagi dia marah. Okay. Hidung awak guna bahagian bawah tapak tangan ni. Tangan ni keras. Okay. Yang ni awak tolak. Okay. Tolak ke atas. Okay. Jangan tolak ke bawah. Tolak ke atas. So katakan Tertirat buka tangan straight macam tu. Nampak positif ni. Okay. Dari bawah ke atas. Awak cuba sendiri tekan sendiri ke atas sendiri. Hidung sendiri. Mungkin mata dah berair dah. Sebab dia punya level of ni kelemahan dia. Okay. So satu dua. Mata apa boleh buat? Mata tekan lah. Mata awak pegang muka tekan. Mata guna ni. Awak nak kesian kenapa? Kata-kata kat orang tu sakit mata. Kata dia nak cederakan awak. Awak nak selamatkan diri. Jangan kesian. Okay. Lepas tu tekan-tekan sakit tak? Sakit tak? Lagi lah orang tu marah. So awak nak selamatkan diri. Okay, awak perlu buat benda ni berapa lama?
tak boleh lama-lama. Awak berkomunikasi dengan orang itu, ada awak ada maksud. Okay, awak nak selamatkan diri. Bila awak dapat lepaskan diri, awak perlu berbeda, awak perlu lari. Tapi awak bagi temporary pain, kesakitan sementara, supaya dia tak boleh nak terus menjawab. Sebab tu yang sini, mata, tepi ni, kita bawah ni, bawahnya apa awak boleh guna? Awak pukul ke atas. Sebab silap-silap, dia akan tergigit lidah. Awak boleh rasa untuk dia sendiri. Okay, so yang ni semua serangan terbuka. Okay, so bahagian belakang ni pun lemak. Apakah atas, bawah. Okay, tapi posisi awak perlu tengok posisi. So jangan awak terang buat awak ada komunikasi sakitah. Dan kali dengan awak, bagi kasihan kemas kita. Okay, so awak perlu ni serangan terbuka. Kalau orang pegang tangan, dia akan tangan. Macam mana nak elak ni? Goyangkan tangan dia. Tak boleh, awak perlukan gunakan bahagian yang keras dalam mencuba sebagai senjata. Mana bahagian keras? Kepala awak keras, awak boleh hantuk sehidup. Okey, keras. Okey, gunakan siku keras, lutut keras. Mana bahagian yang dalam badan awak yang bahagian lemah? Adalah antara katakan siku, awak boleh masukkan siku ke dalam. Okey, dari sini penting awak terus ke depan. Pelan jangan kuat. Okey, berikut siku penting. Berikut siku. Okey, siku ke depan. Ataupun okey, teknik paling mudah, awak duduk sebelah kawan kan. Okey, mana kawan kan? Sambil duduk, sambil duduk. Sampai awak, sampai kawan. Okey, so satu arah pegang tangan kawan. Okey, pegang tangan kawan. Okey, pegang keras sikit. Adik, duduk. Pegang keras, sekeras yang awak boleh. Okey, okey, macam mana nak elak? Lagi, lagi awak pegang tarik, lagi kuat dia nak ni. So, apa awak buat? Okey, tengok, tengok, tengok. Buka tangan. Siapa yang kena? Okey, pegang tangan. Sila pegang. Okey, pegang macam ni kan? Keras. Okey, so siapa yang kena pegang tu, buka tangan. Dah buka, naikkan tangan awak ke atas. Sekarang saya buka tangan tu. Lagi sekali, lagi sekali, lagi sekali. Lagi sekali. Okey, pegang. Pegang atas. Okey, ni pegang. Buka tangan. Bila naik, tangan dia antara bahagian. Cuba naik. Sama.
Okey, so awak boleh lepaskan atau awak boleh pusing. Okey, boleh pusing untuk sedar. Oh, macam tu. Okey, so sekarang sekarang itu salah satu cara kalau pegang. Kalau dua jangan pegang. Tangan awak dua-dua. Cuba teknik sama tadi.
itu teknik yang lebih efektif. Okay, so bila orang serang depan, belakang, meluk, okay, cekik, semua awak boleh lepaskan diri. Semua awak kena lebih tenang. Tak boleh panik. Okay, bila panik, tak menjadi teknik awak. Right? Okay, dan satu lagi teknik yang paling efektif. Okay, teknik apa? Campur lari. Teknik lari adalah teknik yang lebih bagus daripada apa-apa. Sebab apa? Nampak belakang, awak dah selamatkan diri. Okay, bila awak ada orang serangan, jangan ingat, oh saya, saya bagus, saya dah belajar teknik belakang. Okay, cuba awak jangan provok. Kalau boleh, elakkan diri awak daripada situasi macam tu. Okay, so awak first, awak perlu tahu bahagian-bahagian lemah. Okay, badan, kepala, kaki tepi, tepi, lutut, bahagian lemah, awak boleh tendang kaki dia. Okay, so kalau awak belajar taekwondo, awak takkan sentiasa berada dalam uniform taekwondo. Dalam pakaian awak perlukan, awak tak boleh naik kaki tinggi. So, awak perlukan guna anggota badan awak yang boleh serang balas. Okay, guna tepi lutut. Okay, dan bijak kepala, semua awak boleh buat. Tapi awak perlu tahu bahagian lemah dalam badan. Okay, so bila orang pegang bahagian tepi ni pun awak boleh ni. Awak tekan lama-lama ni, bahagian ni. Gunakan ni, awak tekan lama-lama kali ni, still boleh selamatkan ni. Okay, so teknik-teknik ni efektif kalau awak tahu dan fokus untuk buat. Okay, ada apa-apa soalan sebelum kita akhiri kat sini? Dalam bilik, lima. Bawah pintut. Kalau bawah pintut dia tak ketangkap, dia tunjuk. Dia tak ketangkap punya.